Rola, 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 chapa, chapa, chapa. Puedes ir así, puedes ir. Dilta rola. Rola de fa. Ah, de fa, rola de fa. De fa, raca. Dapat tu tega, tega. Tindak pun ada tu tega, pas dah. Kira, pas muka kira galta. Kira ke na? Dia khawar, eh, dia khawar syahs ni no. Drama, huh? Drama, huh?